Assalamualaikum dan selamat petang sahabat-sahabat semua. Pada petang ini saya akan berkongsi cara untuk meletakkan dolomite dan apa kegunaan dolomite dalam dunia kebun ni. So dolomite dalam bahasa yang kita biasa dengar adalah kapur pertanian. Boleh dibeli di kedai-kedai baja ataupun di nursery mungkin ada tapi saya beli kedai baja tadi Uh, harga dia 5 kilo 5 ringgit saya beli saya just beli yang 5 kilo sebab penggunaan tak berapa banyak lah so sekarang saya akan meletakkan dolomite di setiap batas-batas saya yang dah ready sebab saya nak tanam sayur-sayuran yang telah saya semai Okay, hai sahabat semua. batas ni semua saya dah tutup dengan plastik hitam Ini bukan plastik sampah lah Ini memang plastik kebun yang tebal Untuk elakkan rumput So saya dah letak So now saya nak suburkan kembali sebelum saya tanam Sebelum ini. saya letak dolomite Saya nak bersihkan area ni dulu saya letakkan weed mat area ni tapi oleh kerana dah lama memang rumput akan tumbuh juga tapi dalam kadar yang lebih kurang lah. Kadang-kadang saya guna gunting untuk bersihkan sebab ia lebih mudah sampai ke akar dan saya guna satu alat berkebun iaitu elok elok ni memang sangat sesuai dan saya selesa lah menggunakan daripada guna parang yang agak panjang lah saya tak berapa selesa sekarang cuaca masih panas so uh, saya ambil pelubang untuk cabut rumput di sekitar wheat mat saya ni dah semakin banyak eh tebal rumput dia dan saya nak buat sedikit penerangan tentang kebaikan dolomite ni dolomite ni adalah dia mempunyai unsur menggemburkan, membaiki dan pengudaraan serta membaik pulih struktur tanah sehingga dia boleh membolehkan akar berkembang subur dan menyerap nutrisi Dolomite juga berperanan dalam menstabil dan meningkatkan pH tanah membantu proses fotosintesis seterusnya menghijaukan warna daun. So saya sekarang ni uh, saya nak tunjuk uh, batas ni saya memang tutup tadi seperti saya maklum sebelum ni saya tutup dengan uh, plastik warna hitam tapi dekat tepi-tepi dia masih tumbuh uh, rumput lah. Yeah. Sekarang saya nak kena gembur-gemburkan dulu tanah sebelum saya letak dolomite. Ni lebih kurang dalam seminggu lebih lah saya letak plastik ni dan tak tumbuh rumput ya. Kalau saya tak letak plastik memang rumput dia dah tebal dah. Yang ni untuk saya um, elak rumput lah, saya tutup dengan plastik hitam tadi, selain tu juga ya, uh, dolomite ni dia mempunyai bahan mineral semula jadi, dia tak bahaya kepada kehidupan, ternakan dan tanaman kita, dan ia boleh juga uh, membolehkan cacing dan bakteria baik berkembang biak so ni dolomite saya dah mula taburkan atas batas saya, bagi membolehkan uh, tanah ni Uh, disuburkan semula dan selain daripada itu lemak ni juga dia boleh mencegah semua jenis kulat dan rumut di permukaan tanah dan pokok ya. Okey, kalau tengok dekat sini memang agak kering jugaklah tanah saya ni. Macam tanah uh, a boleh dikatakan sebagai tanah matilah sebab dia kalau kita tanam memang dia nampak macam kurang subuh kan. Kuning je daun sayur-sayuran kita. Yang ni batas kedua saya. Saya kena uh, alihkan dulu uh, plastik hitam dekat atasnya. Kalau tengok dekat tepi-tepi tu memang dah banyak dah. Uh, rumput tumbuh ya. Uh, nak alih. Dan dekat dengan ni adalah uh, pokok limau kasturi. Memang banyaklah buah limau yang masak tu dia jatuh dah so uh, saya kena buang sikit limau-limau uh, yang jatuh ni dan gembur balik tanah supaya dolomite ni dia boleh uh, boleh meresap masuk ke dalam tanah dan ada juga orang menggunakan uh, kulit telur yang dah dikisar untuk uh, memperbaiki nutrien-nutrien tanah Uh, boleh juga kita um, kita buat sendirilah DIY sendiri di rumah. Okey. Uh, selain daripada itu juga, uh, kegunaan dolomit ni dia dia jo, boleh juga digunakan untuk mencegah anak-anak akar putih, bakteria atau ataupun patogen yang menyerang tanaman. Dia sebenarnya dia sangat uh, efektif dalam membaik pulih tanah dan kadang-kadang tanah ni kan kalau dah terlalu Uh, selalu kita gunakan dia akan uh, menjadi masam dia lebih berasid kan tanah dia perlu mempunyai asid yang sesuai lah untuk dijadikan sebagai tanah yang lebih subur. Okey yang ni pula batas saya yang ketiga saya perlu uh, letak dolomite juga batas yang ketiga ni di sini juga saya nak terangkan uh, berkenaan dolomit ni dia juga sesuai untuk ternakan seperti lembu, kambing, ayam dan itik. Kita per boleh menggunakan sedikit campuran dalam makanan ataupun minuman ternakan sebagai sumber tambahan kalsium yang perlu yang perlu untuk tulang dan tumbesaran hai haiwan tersebut. Selain itu juga uh, dia juga boleh meningkatkan metabolisme, menetralkan asid jahat dan mencegah penyakit perut termasuk serangan cacing tenakan, ya. Dan selain itu juga, kalau taburan dolomite ni dia boleh uh, menyahkan bakteria ataupun lalat serta bau, -bau busuk lah. Selain daripada ternakan, uh, dolomite juga kita boleh gunakan dalam kolam, contohnya ternakan air kan boleh juga dia adalah, adalah sebagai unsur untuk membesihkan kolam, membunuh patogen dan punca jangkitan kulat pada ikan ataupun udang ya. Ha, macam biasa batas yang ni juga sama ditumbuhi rumput dan saya perlu buang dulu rumput-rumput ni dan saya perlu gembur sikit tanah dia sebab tanah dia dah mendap ya. Kalau tengok dekat sekeliling saya tu memang ada kat tengok ada tika lama yang tu saya memang letak dekat tanah lah untuk uh, saya elak rumput sebenarnya uh, okey dan saya juga ingin maklumkan di sini ada uh, dolomite juga boleh menaturalkan sulfida asid as arsenic dan ammonia dan kalau dalam bahasa kampung kita kita panggil sebagai kapur pertanian lah Selain daripada tu juga, uh, dolomite digunakan untuk menjernihkan air, meningkatkan pH air da, da, uh, dalam dasar kolam tu lah. Okay. Ini saya ingin kongsikan ya, cara menggunakan dolomite sebenarnya ada dua teknik lah. Yang pertama kita tanam, tanam dalam tanah yang, dan yang kedua kita boleh tabur je. Uh, sebenarnya kapur dengan dolomite ni dia ada perbezaan tapi selalunya kita sebut dolomite ni sebagai kapur pertanian. Kapur ni dia sebenarnya mempunyai uh, cuma bahan mineral iaitu kalsium saja. Kalau dolomite dia mempunyai magnesium dan kalsium yang mana dua perkara ni adalah amat penting untuk nutrien tanah lah kadar pH tanah yang sesuai untuk penanaman adalah di sekitar uh, 6.2 pH sehingga 7 lah uh, yang ni adalah kadar pH yang paling sesuai yang mana kalau dia terlebih daripada tu dia akan menjadi Uh, lebih berakali ataupun kalau kurang dia terlalu asidik lah. Yang ini batas keempat saya. Uh, tengok uh, ada rumput juga tumbuh. Kita kena buang dulu rumput untuk uh, kita letak dolomai dan kita gembur-gemburkan. Kalau tengok dekat sini, si Mabel ni memang suka. Suka sangat. ke. Uh, berkejar sana sini menemani saya berkebun ada yang bertanya uh, dekat mana kita nak beli dolomite ni ok, dolomite ni kalau tuan-tuan uh, dan perempuan, sahabat semua nak cari, dia kebanyakannya dijual di kedai-kedai pertanian, ataupun di kedai-kedai lah saya uh, dekat Sibu ni saya beli dekat kedai baja memang ada banyak pilihan jugalah uh, dulu mai ataupun baja kita terus beli baja kan memang murah lah kalau beli secara uh, dalam kuantiti yang banyak saya tak beli banyak lah saya beli lebih kurang 5 kilo je harga pun RM5 Okay, sekian saja perkongsian saya pada hari ini, sahabat-sahabat semua. Uh, sebanyak 4 batas uh, saya dah letak semua dolomite tadi uh, dolomite ni dia digunakan untuk menyuburkan kembali tanah-tanah yang telah lama kita tak tanam dan supaya tanah-tanah tu dia tak terlebih asid sebab kalau tanah ni dia terlalu uh, selalu kena hujan ataupun terlalu kering dia akan menjadi lebih berasid ataupun lebih berakali tapi uh, saya tak pernah lah nak Uh, cek berapa pH tanah so untuk kita subuhkan kembali kita gunakan dolomite okay. uh, saya dah tunjukkan tadi cara-cara saya letakkan dolomite sebelum saya tanam semua uh, sayuran yang saya dah semai, saya akan tanam di setiap batas tersebut se uh, sebanyak 4 batas tadi dan saya harap selepas ni tanah-tanah yang saya dah tabur dolomite tu akan menjadi lebih uh, subuh lah. Okay, sekian saja. Bye.